before we start the video, make sure you subscribe, like, comment, and share. Enjoy the show, guys. Okay, today we're gonna make bookmark or penanda buku. It's so beautiful. See that? I write it, I love reading. Saya tulis I love reading. Saya suka membaca. It's very beautiful. Belakang kita letak ni. Okay. So, hari ni kita nak buat ni lah, penanda buku. So, kalau korang nak tengok, subscribe ya. Let's get started. Okay. First, korang perlukan kad manila. Kalau bapak pun tak apa, saya tak kisah. Belajar kad manila. Okay. Second one. Korang perlukan gum. Gum bapak pun tak apa, saya guna glitter glue. Sebab saya tak ada gum. So, saya guna je glitter glue. Lepas tu korang perlukan tiga perhiasan. Stiker pun tak apa, saya tak kisah. Tapi saya guna glitter macam sequin. Pretty. Terus kata orang korang lah korang nak pakai apa pun. Saya tak kisah. Kalau korang ada boleh lah korang guna. Lepas tu korang perlukan selotip. Selotip biasa. Yang kecil pun tak apa, tapi saya guna yang besar sebab lagi senang nanti. Okay. Lepas tu korang perlukan ni. Tapi korang tak perlu ke tak apa. Tak perlu pun tak apa sebab kalau korang nak guna pensel pun tak apa sebab yang ni nanti saya kena tekan. Takut nanti kena tangan pula kan. Dia punya tu ada dia punya gam. Lepas tu korang perlukan sabar guys. Sekejap. Lepas tu guys korang perlukan pen. Pen nama pun tak apa. Dengan pembaris. Lepas tu korang perlukan gunting. Dan full paper. Ini full paper yang masih tebal sikit tu. Dia tebal sikit daripada kat majlis dengan kertas jadi lembut. Dan benda yang paling terakhir adalah double sided tape. Okay, let's get started. Okay, first korang ambil kad manila korang tu. Kemudian korang lapis sikit. Sebab takut nanti dia terbang. Sebab saya punya dia berlipat. Lepas tu korang ambil pembaris dengan pen korang tadi. Korang tanda pen dekat mana-mana tu tak apa. Sekejap saya dekat dulu. Biasa je lah. Okay. Korang tandakan macam sepanjang. Panjang ni macam dalam kosong. Okay. Sekejap saya ikut dulu. Sekejap ya. Okay guys. Panjang ni macam okay, bawah 1 cm sampai 7 cm. Lepas tu atas 1 cm sampai 12 cm. Okay. Lepas tu sekarang ada gunting korang tu. Korang gunting perlahan-lahan ni. Sorry, saya memang kena center sikit sebab saya tak reka diri sangat. Okay. Atas sikit lagi. Saya gunting sikit lagi. Okay. Dia akan dapat hasil dia macam tu. Tapi sekejap saya kena hilang sikit tentang ni. Tapi tak apa, kalau tak hilang pun tak apa. Okay. Lepas tu korang korang ni pula sekejap. Lepas tu korang ambil bahan kedua korang. Video korang yang ni pen tu kan. Lepas tu sekejap korang gulung dulu supaya dia center.
supaya dia tak jadi tu, dia akan jadi straight sikit. Kan? Dia akan jadi straight. So, korang jangan ambil kalau macam dia ada hitam tu sikit, korang jangan ambil tu, korang ambil belakang, korang ambil yang tak ada hibernya hitam tu, okay? Lepas tu, sekejap saya injak sini sikit sebab korang tak nampak nanti. Kat sini lah boleh lah. Okay. Lepas tu korang tak, saya tak kisah korang letak kat atas ke, korang letak kat tengah ke, korang letak kat bawah ke, saya tak kisah. Lepas tu, korang tulislah apa-apa pun. Kalau macam tadi saya tulis I love reading, so kali ni saya tulis lama pula saya tulis ya. Okay guys, dia akan jadi macam ni. Kalau macam korang tulis tak sama pun tak apa, sebab nanti dia akan jadi cantik. Lepas tu, kejap saya zoom sikit. Okay, dia akan jadi macam ni kan. Lepas tu korang ambil korang punya monitor tu. Korang punya monitor tu, tak kisah lah hiasan apa-apa pun. Oops, sorry, jatuh. Terus satu lagi kat dalam ni. Kan? Oh, sorry, saya lupa. Lepas korang ambil ni, korang ambil korang punya glue, korang punya gum. Okay, korang buka. Lepas tu korang ambil lah hiasan mana-mana pun korang nak. Okay. Oops, masih baik ada. Okay, kita kat sini. Saya ambil yang warna dulu. Okay. Okay, macam ni. Okay, jadi dia. Lepas tu korang letak je kat mana-mana korang nak. Saya akan letak dekat. Saya letak kat sini. Okay. Lepas tu korang tekan lah. Korang nak guna tangan pun tak apa. Saya guna benda ni sebab saya tangan saya kena gam. Okay. Lepas tu saya ambil lagi. Oops, sorry. Dia terbang. Okay. Oopsies. Okay, saya skip dulu yang ni sebab lama nak letak tu semua. Saya letak dulu tiga, korang boleh tengok. Saya nak letak banyak macam tu.
Okay, lepas tu bila dah habis macam ni, kan? Macam ni kan? Lepas tu korang, kan sekarang macam ni kan? Sebenarnya saya letak selotip tape besar tu supaya dia tak terkeluar benda ni. So korang tak payah tunggu pun dia jadi kering ke apa-apa. Sebab kalau kering nanti dia akan terkeluar juga. Kalau korang tengok kat belakang dia dah banyak dah mencengkam macam tu. So korang tak perlu pun tunggu. Korang terus ambil selotip korang tu. Lepas tu korang ukurkan dia. Sekejap saya cari dulu. So bila korang dah dapat selotip tu, korang lekatkan dia kat center mana-mana tempat pun tak apa. Janji dia kukuh. So takut nanti dia macam ni kan. Korang tahulah dia jadi macam serabut-serabut tu kan, dia jadi macam tak betul. So lepas tu korang gunting. Belum habis lagi tau untuk selotip. Korang tarik, lepas tu korang letak kat belakang. Bagi cekam. Korang tarik pelan-pelan di depan tu. Korang flip balik. Lepas tu kat belakang dia akan jadi sini. Kat belakang tak apa kalau dia macam tak sentuh sangat. Dia macam tak berapa nak. Okay. Lepas tu kalau korang nampak ada sentuh tu, ada lagi sikit korang tambahkan tape. Mana tip tahan ni? Okay. Macam tu. Just macam tu. And then like that. Pull it up. And then flip it over. Okay. Flip it over. Macam mana korang nak pun tak apa. Just flip it. And then tip it. Oopsies, salah. Okay. Sebab saya tak nak bagi nampak kat tepi. Okay. Macam tu kan? Okay. Bila dah habis tu, dia akan jadi macam ni. Bila sedikit jadi macam ni. So, bila dia lembik, dia jadi macam tak cantik. Kan? Nanti dia akan keras, nanti dia okey lah. Lepas tu korang ambil korang punya foam paper tu. Foam paper tu kan. Lepas tu korang ambil lah center mana-mana pun. Saya tak kisah. Saya ambil belah yang korang boleh tengok. Okay, tu nampak saya dapat tu kan. Yang tu sebab bekas yang saya buat tadi. Okay, lepas tu korang ambil korang punya ni. Korang punya yang tadi tu, yang korang pernah ada buku tu. Lepas tu korang ambil pen korang. Tapi saya tak nak guna pen ni sebab nanti dia terkoyak. Saya akan guna highlighter. Center dia betul-betul sebab takkan terlebih atau kecil. Lepas tu korang tanda pada bawah sampai atas. Oopsies. Salah pula. Okay. Pada bawah sampai atas. Okay. Lepas tu korang balik lagi. Okay, macam tu je. Okay. Okay. Dia memang kerja saya ingat. Tapi nanti korang tinggal nanti dah okey lah. Lepas tu korang gunting. Yang korang punya tu ikut dia punya laluan. Atau dia punya line tu. Okay. Gunting lagi sampai dia habis. Nak sampai dah ujung center dia. Okay. Jadi korang dah dapat ni. Korang tengok asas dia sama ke tak.
Bisa tidur sama mungkin. Lepas tu korang, kalau korang perasan saya kan buat macam ni, ada atas ni. So kalau tak nampak sebab sama mana. Okay. Lepas tu korang ikutlah bersama dengan korang nak. Saya buat kecil je. Oopsies, kecil sangat. Just like that. And more like that. Okay, lepas tu korang gunting lagi. Saiz dia tak sama pun tak apa. Tapi kalau macam korang ni, korang tak suka tak sama, korang ambil lah baris. Kalau macam saya tak apa je. Dan dia jadi. Senang je nak buat pengada buku. So korang dapat sikit dah dapat. Kalau tak sama panjang pun tak apa, saya tak perlu buat sama panjang. Tempat dia tak perlu buat sama panjang. Lepas tu, korang ambil korang punya korang punya ni tadi. Okay, masukkan korang nak tampal tu. Korang ambil korang punya ni, lepas tu korang ambil datik korang. Korang cari bedah. Baik sikit je, tak perlu banyak-banyak pun. Lepas tu korang gunting. Lepas tu korang ikutlah saiz dia. Kalau macam ada apa nama tu, kalau macam ada dia punya line kat belakang tu, kalau macam ada, sekejap, kalau dia macam ada tu line macam tu kan, korang letak dia kat belah belakang macam ni. Macam ni. So jangan hadap ke depan. So nanti dia akan nampak kat depan. Okay. Lepas tu korang ambil duct tape korang. Buat je lah macam mana korang nak buat pun. Saya tak kisah pun. Okay, buat macam tu. Sebab yang ni besar sikit, ujung dia susah yang letak kat bawah. Oopsies. Okay, sekejap dia melekat. Tak ada guna dah. Saya kena potong yang lain. Sekejap ya, saya potong yang lain dulu. Okay. Lepas tu kan dia dah jadi macam ni. Bawah sangat lah pula. Kejap saya bagi naik atas sikit. Sekejap ya guys. Okay guys, so saya tukar design sebab tadi susah sangat. Saya nak lekat. Saya buat macam tu, cantik juga. Okay. Macam biasa tadi saya suruh korang buat macam tu. Okay. Lepas tu korang ambil double side tape korang. Korang bagi sama panjang dengan korang punya tu. Tak sama pun tak apa. Sebab nanti kita kena center juga. Okay. Korang tarik. Sekarang bagi sama lagi. Okay. Oh, lekat pula. Tarik lagi. Tengok bunyi dia. Kalau korang boleh dengar lah. Okay. Sekejap ya guys, susah. Sebab dia nak tercabut. Dia sebab dah besar tip dia ni sikit. Okay,
¿Qué es la canción? Sorry, se está bajando. Se va a tener que ayudar. Keep it. Then, pull it up. So, macam ni pun. Okay. Okay, lepas tu korang ambil ni. Korang tengok betul-betul saiz dia. Lepas tu korang lekatkan. Oops, salah-salah. Macam saya katalah, dia memang kena ikut betul-betul. Okay. Saya salah buat. Sekejap. Okay guys, dia macam ni. Lepas tu, kalau macam ada lebih tu, korang gunting lah kan. Bawah dia. Gunting bawah dia. Supaya dia nampak sama. Lepas tu, done! Sorry, sebab yang ni dia macam serabut sangat. Macam yang tadi tu lagi cantik sebenarnya bagi saya. Tapi ya, okey lah. So, bila korang nak buat tu, janganlah besar-besar sangat. Saya nampak macam tak berapa nak sama. So, tak apa. Okay. Thanks for watching guys. Like macam biasa, korang subscribe, like, comment and share. Selamat mencuba guys. So, minta maaf kalau macam susah sangat. Okay, bye!